Nur Izzan kemudian dibawa ke Mahkamah Seksyen Kuala Terengganu untuk didakwa mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan bagi pertuduhan cubaan membunuh seorang lagi mangsa, Muhammad Ammar Danish Muhammad Ridwan, 20 tahun. Sabit kesalahan, penjara maksimum 10 tahun serta denda, dan jika perbuatan itu mendatangkan cedera, boleh dipenjara sehingga 20 tahun. 18 November ditetapkan sebutan semula kes.